Ada seorang hamba Allah datang jumpa saya dia kata ustaz saya minta maaf. Sebab apa? Sebab dulu saya, saya biasanya kalau orang minta maaf ni saya akan kata okeylah saya maafkan. Saya tak tanya. Sebab kalau tanya nanti bila dia sebut tu kita sakit hati. Tapi hari tu macam terasa macam nak bagi hati ni sakit sikit. So saya tanyalah. Saya kata apa siapa yang nak minta maaf pula? Dia kata saya pernah fitnah ustaz. Fitnah apa? Saya pernah kata ustaz mengkapi iman Imam Syafi'i. Menghina Imam Syafi'i. Sebab bila saya sebut tu? Bila ustaz kata syair ilahila ilahila stulil firdausi ahla tu tak patut dibaca. Saya kata betul memang saya tak pernah sebut. Saya tak pernah sebut syair itu tak perlu dibaca ataupun tak wajar dibaca dan syair itu pun bukan Imam Syafi'i punya. Syair itu bukan Imam Syafi'i punya. Walaupun orang kata Imam Syafi'i punya tapi sekadar yang kita semak bukan Imam Syafi'i punya. Ah, ha, kan? Ha? ada ah, zaman dia lah, tapi bukan Imam Syafi'i. Orang kata Imam Syafi'i yang punya syair tu. So saya kata saya tak pernah halang orang nak baca. Biarlah dia nak baca. Itu menunjukkan iktiraf dia. Tapi mungkin ada orang lain tak setuju Itu tu pula enggak dia lah. Tapi saya tak pernah kata. Tapi tu lah Ustaz. Ada orang, ada orang kata Ustaz yang kata. Saya kata siapa yang kata? Ada Ustaz saya yang cakap. Lepas tu saya pun tulis. Macam mana boleh sedar? Lepas Ustaz sendiri kata. Bila saya kata? Saya pun pergi carilah dekat YouTube. Saya cari. Rora Zikir Syafi'i. Rora zikir uh, Rozaimi zikir Syafi'i Wahabi zikir keluar gomba orang lain ustaz bukan gomba ustaz saya minta maaflah. menunjukkan dia ada takwa lah adalah takwa dalam diri dia tu kan so saya kata tak apalah saya maafkan bukan saya nak kata saya bagus tak tapi kadang-kadang manusia ni benci kat kita sebab dia tak tahu dia, dia dengar daripada orang lain tugas kita untuk clearkan benda ni tugas kita untuk bagi tahu kat orang indahnya mengamalkan sunnah zikir sunnah solat cara sunnah bacaan sunnah tapi ustaz dalam masalah-masalah khilaf dalam masalah khilaf kita berlapang dada tak dekat dekat masjid tempat saya duduk tu ada orang yang bila semayang subuh dia masbuk satu rakaat imam bagi salam rakaat kedua dia baca kunut seorang-seorang dia tak ada pun orang kat masjid tu kata hoi pasal baca kunut tak ada tak ada sebab apa? Sebab kita tahu benda tu benda yang mazhab syafi'i anjurkan. Walaupun rasmi negeri kata kita ambil pendirian tak gunut. Sebab kita ambil hambali. Kita ambil hambali. Sebab mana perlis ni banyakkan amalan dia, banyak ibadat, kita banyak ikut hambali. Sebab tu bismillah slow, kunut subuh tak dibaca berterusan. Sebab kita ambil hambali banyak. Apa apa ambil hambali? Kenapa ambil tafsir? Eh suka hatilah. Tukarlah pada Mazhab Syafi'i? Tak, Perlis ni dia ada otoriti agama dia. Otoriti agama dah pilih pandangan tu. So kita sebagai rakyat kita follow sebab benda ni khilaf tabar kan? Kita pergi Mekah pun takkan kita nak kata imam kunut sekali imam. Dia dia Hambali kat sana tu. Mekah tu Hambali. Sama juga saya kalau saya semayang dekat masjid dekat Perak, saya kena ikut mazhab Syafi'i sebab imam dilantik tu imam Syafi'i, imam mazhab Syafi'i. Otoriti dia mazhab Syafi'i. Tak bolehlah ustaz paksa pasal orang macam tu. Mana-mana orang yang dilantik menjadi otoriti, dia mesti ada hasrat nak minta rakyat untuk pegang apa yang dia rasa betul. Jadi kalau tuan-tuan rasa nak ubah nanti minta apply jawatan jadi mufti. Nanti tukarlah. Itu pun kalau diterima lah. <taring> Tapi masalah jawatan mufti tak dibuka. Dia punya apa ni iklan tak buka. Ha, jadi kena tunggulah. Ala tak ada rezeki jadi jadi mufti boleh ubah. Tapi selagi mana mufti tu adalah mufti yang sekarang ni kena ikutlah pandangan yang dia pilih. Dan itu pun salah satu daripada pandangan-pandangan yang diiktiraf. Tak ada siapa, siapa tak ada siapa berani kata Hambali itu sesat. Kan? Ha wallahu alam. Itu jelah daripada saya. So rumusannya adalah kita kena letak cinta dalam diri, kena pertahankan sunnah, kena amalkan sunnah selagi mana yang kita mampu. Kita mungkin ada kelemahan di mana-mana, tapi cinta tu akan menyebabkan kita rasa kita nak memperbaiki diri dan kita nak bawa. Sebab kalau setakat ikut Nabi ni, orang munafik pun ikut. Tapi orang munafik pernah berdakwah daripada orang lain. Orang munafik tak pernah berdakwah pada orang lain. Sebab dia tak ada cinta pun kat Nabi. Sahabat Nabi SAW sampai ke Basrah. Ada yang sampai ke Turki. Ada yang sampai ke Mesir. Membawa panji dakwah. Sebab? Sebab dia ikut Nabi tu atas dasar cinta. Baru dia ada, baru dia ada passion. Baru dia ada semangat nak bagi tahu kat orang lain. Dia semangat nak share ilmu dia pada orang lain kita kena ada cinta pada sunnah baru kita boleh jadi pendakwah sunnah insyaallah wallahu taala alam bisawa